aircon pula dah tak on pula. Aduh, tak keluar langsung. Hari ini tuan-tuan, saya nak kongsikan cara untuk menukar blower motor resistor. Dan simptom-simptom dia ialah macam tadi tuan-tuan tengok di video awal video, tuan-tuan on aircon, blower tak switch on, dia angin memang tak ada keluar langsung. Kadang-kadang keluar, kadang-kadang tak keluar. Jadi itu dah simptom awal yang perlu menukar dia punya blower motor resistor tu yang terletak di dalam ni. Saya akan tunjuk cara dia dan cara memasangnya. Tuan-tuan kena buka semua skru ni, iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Dan buka cabut hose ni, cabut benda ni macam saya cabut yang ni, letak tepi dan buka dan angkat. Jadi tuan-tuan, sekarang saya dah buka. Dan kalau tuan-tuan buka, tuan-tuan nampak daun ni, eloklah buang sebab takut tersumbat di saluran airnya. Dan dia punya, inilah air filter dia. Ini air filternya. Air filter dia ada dua. Tak silap saya ada dua, satu sini, satu di bawah sana. Ada model yang ada di dalam ni. Dalam ni pun ada. Jadi ini kalau cukup masa nak tukar, boleh tukar. Dan buat sendiri pun senang. Jadi barang yang saya cakap ni berharga 180 saya dapat. Dia datang dengan ni. Ini adalah dia punya barang nak tukar. Dia ada dia punya lekatkan di belakang ni. Kita kena sapu di belakang ni, grease dia. Dan ini adalah skrunya. Ni made in Taiwan tak silap saya. Datang dengan kotak ni. Jadi sekarang saya akan tunjukkan tuan-tuan cara pasangnya. Amat senang. Macam saya cakap tadi, cabut plug ni, cabut plug tu, buka, unscrew yang ni, dua, tukar dengan ni. Dan sapu ini di belakang benda ni. Dan screw balik semua. Itu saja. Selesai sudah pemasangan blower motor resistor, iaitu ini. Lepas dah masukkan soket ni, sambungkan yang ni merah ke kiri, biru ke kanan. Dah siap pasang. Tuan-tuan boleh letak balik air filter tuan-tuan. Kalau dah tukar baru lagi elok. Saya tak ada barangnya. Dengan ini dapat menjimat tuan-tuan dalam 300-400, 500. Kos untuk betulkan ni saja, saya beli barang 180 dan pasang sendiri. Dah jimat. Jadi kos penyelenggaraan W140 ni tidaklah mahal sangat. Kalau tuan-tuan boleh buat sendiri, insya-Allah boleh jimat. Jadi sekarang ni saya akan pasang balik semua dan test aircon di dalam. Saya nak test sama ada blower aircon ni masih berfungsi atau tak. Jadi saya akan test. Alhamdulillah, selepas tukar blower motor resistor, aircon blower untuk W140 ni dah ada balik seperti biasa. Jadi saya boleh kawal kelajuan blowernya. Jadi tuan-tuan, lepas menukar blower motor resistor, tuan-tuan hendaklah delete error code yang ada di aircon system ni. Saya akan sertakan dia punya video, link dia di akhir video ini, dan tuan-tuan boleh tekan di situ. Dan selepas itu tuan-tuan boleh terus on aircon macam biasa. Jadi itu saja pada hari ini. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe.